Aslam tengah melawan ombak. Aslam, Aslam nak lawan siapa? Lawan ombak. Tolak dia, Aslam lawan ombak. Lawan lagi, lawan lagi, lawan lagi. Aslam dah pernah belau. JB besok saya memerlukan lebih kurang dalam RM500 lah, maksudnya perlu profit dalam $120 ataupun $130 macam tu lah untuk cover ke JB pula. Ok, stay tune. Okay, sampai dah dekat hotel yang main ni. Jom, jom dah pergi. Ni dia punya cafe eh. Pine. Thank you.
Betul tak pakcik kat pasir remuk lagi? Jom nasi pasir dah. Jadi kita tengok air tu. Tengok pasir, jom angkat pasir. Tengok remuk dah, remuk. Tunjuk, tunjuk, angkat pasir. Remuk. Remuk dah, remuk dah. Tengok. Haa, remuk. Okay. Buat air rumah. Kau tanya cantik tak? Okay. Nak pergi sini ke nak pergi jari tu hari? Sini. Jom lah kita mandi ombak jap. Okay, jom. Aslam tengah melawan ombak. Aslam, Aslam lawan siapa? Lawan ombak. Kau nak tengok Aslam lawan ombak. Oh. Apa yang ambil sikit di saru? Mandi lah lauk. Mandi lauk. Cantik tak lauk? Lauk dia cantik tak? Cantik. Bersih. Cantik. Jom. Jom pergi tempat lain pula.